Tengah hancur. Das geht un. Hanzo eh? Oh, dia nak, dia boleh curi buff je. Hanzo bisa main curi-curi ya. Oh, tak stop eh. Tak macam. So I strum that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands. Come on, bump. Yes, does it? Hey, hey. Not bad. Boy, it's Ryota. Wah, ini budak ni ya tak ya ni. Hey, tak dapat assist. Kenapa aku hit dia? Kenapa tak nak balik? Ha? Cuba bagi saya sebab kenapa tak nak balik. Kan dah meninggoy. Ini pun satu. Siriota ni. Land shot je lagi dia kau. Nabi! Uy. Mak eh. Ini bukan lawan manusia ni. Ini macam lawan komputer kan. Woi. Hey. Apa kau naik jang? Wah, sekejap aku super rapat. Kau aja. Woi, tak kena. Gila. Hai, salah pula. Masuk kau. Hey. Ini bukan lawan orang, ini lawan komputer guys. Mati. Woi, seram ni. Woi, woi, woi. Benda tu. Thank you for the star, Fakrul Arul.
wish untuk Azhar supaya dia jadi pro player Akai. Tak nak ah. Awak suruh ni. Suruh fit lah buat. Nak wish-wish pula. Saya bukan girlfriend dia. Hayah numpah menang ke? Hayah tengah carry as ni. Kau tengok skor dia tu. Ha. Tu bukan carry. Eh, tu bukan tumpah tengok tu. 6-0-2 tau. Kalau fit pakai busa guys, jarang dia menumpah. Dia memang buat game. Tu je saya nak cakap. Saya nak tengok item emblang Akai. Boleh. Sakit ke? Hey! Ada fish. Dorok dulu guys. Tuan fit tu. Fit, ada badan dia dua fit. Hey, sekecil. Mobile Legend, Mobile Legend. Oh, Mobile Legend. Ha. Meninggal siapa? Aduh, janganlah bunuh dia. Anda dia bunuh dia pula. Pernah tak tahu kalau Hanzo kan dia kena kepit dengan Akai kan, dia tak boleh patah balik tu guys. Bagi biar dia mati. Hey, not bad. Merdeka. Kau perasan tak ada siapa pakai emote merdeka guys dalam MPN? Keluar. Oi, kena sikit. Silvana pun sama kan Syam? Silvana pun sama. Oh, feel besar. Jauh di sini. Oi. Apa tajuk lagu? Entah. Need you. Lost Sky need you. Kali ni buka playlist. Halo playlist. Thank you Sora Roy 100 pizza. Semoga rumah rezeki. Saya mau dua. Ada lagi. Fee buat everybody. Solo spot play kenapa tak pakai emote tu? Itulah cakap dengan Muntun sebab suruh buat claim. Diorang ingat kita orang punya ID. Tapi tu lah ID, even ID Muntun yang diorang kasih kita orang tu. Muntun buatkan untuk kita orang tu kan kasih tu. Semua open lah guys.
semua skin open, semua emote open. Tapi yang yang dah ada je guys, faham tak guys? Yang memang dah ada daripada dulu. Macam skin-skin baru ataupun emote-emote baru baru keluar kan, tak ada. Sebab tu dah tak sempat pakai. Sebab kita kan tak dapat emote tu. Lagi pula emote tu kan nak nak dapatkan kena 5 hari. Kena 5 hari baru boleh dapat ni. Macam mana kita orang nak ni guys? Kita orang bukannya on ID tu 5 hari. Kita orang makan pakai time MPL je. Belum masalah dia guys. Tak ada siapa, satu pun tak ada guna kan. Merdeka tu. Siap solo. Wow. Oh, Syafiq maning ke siapa? Hai. Apa kena budak tu? Kenapa? Hai, ada first team pula kau. Woi, mati aku. Beri gila. Itu kisahnya. Itulah kisahnya. Sebab itulah kita orang tak ada. Kita orang boleh beli skin yang boleh beli. Macam collector Aldo Swang semua. Tapi tu lah, skin tak payah belilah kan. Sebab kita orang main tournament room kan. Lobby tournament. Lobby tournament tak payah pakai. Tak payah ada skin. Kita tak ada skin or tu pun. Kita still boleh guna skin tu. Jadi yang kita orang tak boleh guna sekarang ni emote. Kita tak boleh dapat emote badang tu. Emote solo tu. Nak kena claim 5 hari. Mak memang tak ada siapa lagi kan online. Tak event tu. Orang ni yang jauh-jauh. Tapi aku cuba, aku cuba. Pakai gila. Ha, nampak tak agak body dekat itu. Mati kan. Aduh, rugilah macam tu. Rugi. Kaya, baru masuk ini jangan lupa tekan button like and share guys. Ramai.